Fucking FMG. Tuning. FMG tuning. Sama lah. Kau buat tiga aku bangang. Salah dua. Dia apa? Ha? Seriously. Aku penat. SKN kau habis tak? Dah habis. Apa yang kau penat bodoh? Pergi dulu. Bila? Kau kata kau balik? Dah lah, penat lah. Kenapa train? Bas. Bingit. Ha? Bingit tu? Eh, sakit apa? Bingit, bas. Aku lagi yang gila. Hello? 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 Dengar? Dengar. Berapa ringgit bas kau? Babi. Lima? Sekejap dulu rekod bodoh ni kan. Mission accomplished. Bubut. Bagi lah. Dalam. Headshot. Body aku dulu. Satu last body. Top. Tak. Lagi tu. Bawah ni. Nampak? Trash. Ya lah. Trash. Lag bodoh tak tahu kenapa. Main Malaysia ada lag, main tempat lain tak ada pun lag. Aku bawa balik ni. Jalan. Apa lagi lah? Rating. Filipin? Rating pun tu. Oh. Mana mata je? Main aku level learn lah. Level learn lah. Hah? Kau ingat aku prevalent lah, Ri? Kau ingat aku prevalent lah? Prevalent lah. Kau tak inform. Ringan bongok, Ri. MMG. B dulu. Toilet. Tapi bullet dia sikit, babi. Oh, debug. Mission accomplished. Pedih ke? Jaga pergi sana ni. Tembak apa dah? Apa bongok? Kau pak mati. Aku tahu yang kiri lah saja nak lemak kanan. Dia ada ubah lah. Aku rasa sama. Hey, toilet. Go far with toilet. Haa. Tu betul lah, you know. Kau pahal dulu ni. Satu tiga bangkang. Oh. Map adik-adik lah. Haa, kau ada dulu. Saya storm camper. Camper kat Koko. Lepas tu kat tu. Belakang. Belakang base. Dia carry A.
Temple. Temple. Aku pakai LB tu. Bodoh lah. Banyak tak spawn tu lah. Eh? Oh. Itu tak spawn. Officer tu. Jom. Jom ada eagle lah. One tap. Tak mati bodoh ni. Himak ada satu hit aku bodoh. Yang bodoh ke? Tak. Oh. Aku dah satu hit Tak. Kadang-kadang tu hit, kadang-kadang satu hit. Kau buat apa bodoh? Aku dengar je ni. Apa? Tik-tik-tik apa? Tik-tik kau. Bodoh. Main cahaya ni 1-3, 1-4. Bang lah. Bawah lah. Esok ada tak? Malam? Entah. Kau gitu lah, matahari. Mission accomplished. Tak cukup. Tak pun tengok lah. Ramai bodoh ni. 5, 6. Tiga apa? A. Pilot. 1L base. Tak ada 3. Satu lagi. Almor. Dekat apa? Tidur tu. Pedih gila. Malah adik kau kan. Dia ajak kau main. Kau ingat? Apa? Malah adik kau kan. Dia ajak kau main. Sidi. Alah. Dia kat Discord ni. Dia tak pergi lah ni apa kat Ascar. Dia bomba. Mission accomplished. Apa datang tu? Ambulan apa? Belas habis. Apa? Dia belas habis. Yang tu kan ada. Apa ni? Dia yang betul? Betul. Dua tahun kan apa tak? Tak balik rumah kan? Macam masuk adik dia kan? Haa. Pedih babi dia! Dia pancing aku babi tu. Mission accomplished. Fire in the hole.
Ada lagi? Tok dorang. Tok itu. Okey. Mana? Dua kat sana. Okay, mak dia main camper bapak dia. Level 136 bapak dia main camper. Bongok. Ada bodoh. Jamban. Bapak ni. Big fan Roshmah. You see that, Ri? I'm famous, you know? Eh, popular lah Rosh. Leting ke apa? Pula lagi Roshmah gila. Lelaki dia kaya dulu ni Najib. Sekali-sekali tahan dia, dia bayar 3 juta bye. Masih dapat tak tahu. Mah gemuk. Kau tahu dia gemuk kan? Kau tahu dia gemuk. Aku bayar dia dulu tak? Bodoh lah. Nak ni? Tok dorang ada. Fight you man. What the play? Semua gila. Waduh, members kan with fans. Oh shmah. Babi semua add. Tok. Ramai berduri, famous berduri. Kau pergi mana berduri? Sini. Kelana sub lah kau. Sekejap. Kau